kita buat kipas. Atu kita pasang. Atu nanti kita baru pasang. Nanti kita buat. Okey. Hai. Kita nanti kita buat minyak. Nanti dia ke laju. Nanti kita pasang lagi ya laju. Atu kita buat. Atu kita bubur minyak. Kita bubur minyak sikit. Ha. Atu dulu kita nak pusing. Kita nak buka dia laju. Evolutionary progress going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Mestilah dalam tu kotor. Atu kena buat, atu kena lap lah. Buat kotor. Kita kena lap. Nanti bau tak kotor. Atu kita, cuba. Atu kita buat. Nanti kita jumpa lagi. Bye.